Hai, assalamualaikum semua. Hari ni aku nak tunjukkan dekat korang macam mana cara nak pasang spring valve rocker arm ataupun part-part dalam bahagian head ni. So ni spring dia, spring valve dia. Okay, yang ni yang dia pakai yang racing. So patutnya yang standard dia ada, kalau dalam tu ada spring juga, tapi aku tak pakai sebab yang ni yang keras. So spring yang luar pun dah memadai. Dan kalau orang tanya okey ke kalau aku tak pakai spring dalam tu, jawapan aku okey. Dah nama pemodi kan. So kita kena letak dekat valve cap dekat bawah untuk bagi untuk elakkan daripada valve tu terkeluar semasa kita tolak nanti. So kita letak bahagian retainer tu semua dekat dekat spring. And then kita ambil box 17 biasa guna. Kita balut dalam kain macam ni. Lepas tu kita ketatkan dia. Kita pulas dan dia akan jadi keras macam ni. Sorry sikit sebab hujan. Okay, cara dia adalah kita tekan dan kita pusing. Kita try untuk pulas macam tu. And then dia akan masuk dengan sendiri. So kita teruskan dekat bahagian seterusnya. Kita buat perkara yang sama. Okay, jangan risau, buat je. Sebenarnya benda ni tak susah pun, dan kadang-kadang sesetengah kedai cas sangat mahal untuk buat benda ni. So better korang belajar cara untuk pasang benda ni. Tak tahu nama apa sebenarnya, tapi aku panggil dia spare mata. Okay, so ni ada rocker arm, kita ada shaft rocker arm. Lepas tu, so cara dia sangat mudah. Ambil je bagian mana rocker arm, sebab setahu aku tak ada atas bawah untuk bahagian rocker arm ESY ni. So korang boleh letak mana-mana pun, maksudnya kedudukan bawah atas tu mana-mana boleh macam tu. So dekat bahagian shaft ni pula ada trip. So bahagian trip tu adalah bahagian luar. So korang boleh gunakan screw macam aku ni. Lepas tu letak dalam shaft dan terus masukkan je. So simple kan. So kita teruskan pada bahagian satu lagi. Okay, okay, dah siap. Macam ni je cara pasang dia. Okay, by the way, ni adalah head yang aku dah porting dimple. Head customer aku, alhamdulillah, dia pun guna motor ni untuk daily use dan ride, dan tak ada masalah dengan head ni. Head ni jenama stronger dan head 2327 size ni. So ni bahagian spek mata tadi tu, tapi aku tak pakai sebab dah banyak gap antara rocker arm shaft ni. Kalau korang tengok baik-baik, and aku tak pakai sebab nanti aku takut bila pakai nanti bunyi akan makin bising.